Anda semua, selamat pagi dan salam sejahtera. Cikgu harap Anda semua tetap dalam keadaan yang baik dan sehat dan senantiasa bersemangat untuk mengikuti sesi pembelajaran cara dalam talian. Oke, pada hari ini kita akan masuk ke dalam satu lagi tajuk baru. Tetapi sebelum itu, Cikgu mahu kamu tonton video ini terlebih dahulu. Kesan pemanasan global bakal dibuktikan menerusi kajian peningkatan fenomena kilat di benua Antartika. Kajian saintifik itu bakal dipelopori oleh penyelidik daripada Universiti Teknikal Malaysia Melaka UTM dengan kerjasama saintis Korea Selatan awal tahun depan. Pensyarah kanan Fakulti Kejuruteraan Elektronik dan Kejuruteraan Komputer UTM, Dr. Ridwan Ahmad bakal melaksanakan kajian fenomena kilat di Antartika. Asas kajian, proses pencairan ais di benua itu didapati berlaku pada kadar yang pantas dan menyebabkan suhu permukaan bumi dan lautan meningkat dengan drastik. Keadaan ini suasana kondusif bagi kilat berlaku di Antartika. Tujuan kajian tu sebab kita nak melihat kenapa kilat yang sebelum ni tak ada di Antartika mula dikesan di Antartika. Okey, jadi kalau kita lihat di Antartika ni dia sejuk. Jadi kenapa tiba-tiba ada banyak kilat? Biasanya di kawasan tropika saja. Kajian itu dijangka dapat menghasilkan model ramalan peningkatan paras air laut berdasarkan kekerapan kilat yang berlaku bagi kegunaan negara yang paling terkesan ancaman pemanasan global. Beliau sebelum ini dianugerahkan skim Fellowship Sains Polar Asia 2019 di bawah tajaan Institut Penyelidikan Polar Korea (KOPRI) daripada Kerajaan Korea Selatan. Program eksperimen akan dijalankan pada Januari dan Februari tahun depan di stesen King Sejong, Semenanjung Antartika selama 2 bulan. Semua sudah tengokkan video sebentar tadi. Apa yang murid-murid boleh lihat daripada tayangan video sebentar tadi? Oke, coba pikir sejenak. Macam ni. Video sebentar tadi itu dia berkaitan ataupun berkaitan dengan tajuk pembelajaran kita pada pagi ini, yaitu topik pemanasan global. Oke, sebelum kita lebih lanjut dalam sesi PDPR pada pagi ini, mari kita lihat objektif pembelajaran untuk hari ini. Itu yang pertama, murid dapat menyatakan konsep pemanasan global dengan menggunakan kata kunci yang tepat. Objektif yang kedua, menerangkan dengan contoh sekurang-kurangnya 3 daripada 4 faktor aktiviti manusia yang menyebabkan pemanasan global. Dan yang terakhir, yaitu yang ketiga, murid-murid dapat menerangkan dengan contoh sekurang-kurangnya 2 daripada 3 faktor semula jadi yang menyebabkan pemanasan global. Itu pada objektif pembelajaran yang pertama, yaitu apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan pemanasan global ataupun apakah konsep bagi pemanasan global. Oke, mari kita lihat bersama-sama apakah yang dimaksudkan dengan pemanasan global ini. Oke, macam ni. Pemanasan global ialah suatu keadaan di mana berlakunya peningkatan suhu atmosfera secara berterusan akibat daripada kesan rumah hijau. Oke, stop di sini. Kesan rumah hijau. Oke, murid-murid pernah belajar sebelum ini dalam topik yang keempat, yaitu pesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim di Indonesia. Dalam bab itu kita telah belajar apakah konsep bagi kesan rumah hijau. Oke, cikgu terangkan serba sedikit berkaitan dengan kesan rumah hijau ini. Oke, kesan rumah hijau ini berlaku karena ada satu gelombang selimut di atas atmosfera yang menghalang cahaya matahari terpantul semula ke atmosfera. Keadaan ini menyebabkan suhu di permukaan bumi menjadi semakin tinggi, dan ini disebabkan karena berlakunya pertambahan gas karbon dioksida CO2, yaitu daripada asap-asap kendaraan. Tidak kiralah kereta, motor, apapun jenis kendaraan yang mengeluarkan asap itu mengandungi karbon dioksida, dan ini menyebabkan pertambahan CO2 di atmosfera, dan ini boleh menyumbang pada berlakunya pemanasan global. Dan yang kedua yaitu CFC. CFC ini kita boleh lihat ataupun terkandung dalam roti ais, pengawal ini ataupun racun serangga. Semua produk ini dia mengandungi CFC. Sebenarnya produk-produk ini memang baik untuk kita sebagai manusia sebab dia dapat
sebenarnya produk-produk ini boleh menyumbang pada berlakunya pemanasan global, dan jika hal ini tidak berlaku maka ada kesan-kesan dia yang akan kita pelajari pada minggu depan. Oke, seterusnya bahan-bahan pencemar yang lain. Kira-kira apa bahan pencemar yang lain seperti asap, debu, dan sebagainya. Itulah yang dimaksudkan dengan pemanasan global. Jadi poin pentingnya harus murid-murid ingat untuk konsep pemanasan global ini adalah yang pertama pendekatan suhu, yang kedua kesan rumah hijau, dan yang terakhir adalah pertambahan gas karbon dioksida ataupun CO2, klorofluorokarbon yaitu CFC, dan bahan-bahan pencemar yang lain. Oke, murid-murid ingat 3 benda ini saja, dan murid-murid sudah dapat menjelaskan apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan pemanasan global itu. Kita masuk ke dalam objektif pembelajaran yang kedua, yaitu apakah faktor-faktor yang boleh menyebabkan berlakunya pemanasan global. Oke, untuk faktor ini dia terbagi kepada 2, yaitu yang pertama disebabkan oleh aktiviti manusia itu sendiri, dan yang kedua adalah disebabkan oleh faktor semula jadi. Oke, mari kita lihat apakah faktor-faktor ataupun aktiviti manusia yang boleh menyebabkan ataupun menyumbang pada berlakunya pemanasan global. Oke, yang pertama aktiviti pertanian. Oke, kalau aktiviti pertanian ini, kalau yang duduk di kampung pasti, dan cikgu yakin setiap hari kamu sangat dekat dengan aktiviti ini. Oke, apa biasanya aktiviti pertanian yang ada di kampung? Pertanian menanam padi, tanam sayur apa, lada putih, terung, dan sebagainya kan. Seterusnya penanaman getah juga salah satu aktiviti pertanian yang ada di kampung-kampung. Dan yang sekarang yang sangat populer di kampung itu sendiri adalah penanaman buah naga. Kenapa dia famous? Sebab harga dia sangat mahal sekarang kan, buah naga. Oke, tapi satu hal yang harus kita sadari berkaitan dengan aktiviti ini adalah dia melibatkan penebangan pokok, betul kan? Oke, contohnya macam ini. Ada satu kawasan baru yang masih tebal kayu dia sangat besar. Kemudian kita melaksanakan aktiviti pertanian di sana. Kita harus tebang pokok tersebut kan? Mustahil lah kita buat tanam-tanam di sana. Sedangkan kayu-kayu di sana kita langsung biar saja. Tidak tunggu untuk kita tanam. Jadi kita perlu tebang semua pokok di sana. Nah, apabila pokok ini hilang, penyerap ataupun kan sebenarnya pokok ini dia salah satu fungsi dia menyederhanakan suhu persekitaran, di mana dia akan serap karbon dioksida kemudian dia bebaskan oksigen yang lebih sejuk. Nah, ini menyebabkan kalau sebelum kawasan hutan ini dikeropak, kawasan tersebut sangat nyaman, sangat sejuk. Kalau tidak percaya, coba satu masa kalau ada masa terluang, kamu pergi ke kawasan hutan. Tebal sedikit kamu akan rasakan satu kenyamanan dan suasana yang sangat sejuk ditambah dengan bunyi-bunyi burung sangat sejuk di sana. Cikgu pernah buat macamnya dan memang sangat bagus untuk illustration. Tapi ini pertanyaan, apabila pokok ditebang, kalau pertanyaan ini dia bukan hanya setakat tebang saja, dia akan bakar. Nah, aktiviti pembakaran ini dia akan membebaskan asap tebal yang mengandungi karbon dioksida. Nah, untuk konsep tadi kita telah belajarkan karbon dioksida ini dia akan membentuk satu selimut di atmosfera yang mana dia akan menghalang cahaya matahari daripada keluar daripada permukaan bumi. Nah, apabila keadaan ini berlaku, pancaran cahaya matahari tersebut akan balik semula ke permukaan bumi. Inilah yang menyebabkan suhu di kawasan persekitaran ataupun di kawasan bumi itu menjadi semakin tinggi. Nah, ini faktor yang pertama, aktiviti manusia yang pertama yaitu pertanian. Seterusnya kedua, aktiviti penyahutanan. Oke, penyahutanan ini biasanya dia berkait rapat dengan aktiviti pembelakan. Oke, seperti mana yang kita telah katakan sebentar tadi, di mana salah satu fungsi hutan adalah dia menyederhanakan suhu persekitaran, yaitu dia serap karbon dioksida yang ada di persekitaran, kemudian dia bebaskan oksigen yang lebih sejuk di kawasan tersebut. Tapi apabila kawasan tersebut ditebang,
Nah, kita sedang serap karbon dioksida tersebut kan, itu yang menyebabkan karbon dioksida sana di kawasan tersebut menjadi semakin tinggi dan secara tidak langsung suhu persekitaran juga menjadi semakin tinggi. Tapi macam ini, aktiviti pembelakan yang memang kita laksanakan, tapi dia ada panduan-panduan yang harus kita ikuti. Tapi apa yang berlaku sekarang? Semua pokok dia tebang, tidak kira besar kecil, dia tidak ikut sudah aturan yang telah ditetapkan. Karena ya inilah manusia, semuanya mau duit. Kan sekarang harga kayu sangat mahal. Jadi apabila dia datang ke satu kawasan, contohnya di kawasan itu sendiri, dia telah ada satu aktiviti pembelakan yang telah berlaku. Dia tidak kira pokok besar, pokok kecil, yang penting dia berjenama, semuanya kena tebang dan kena bawa ke kilang. Nah, kenapa ini berlaku? Karena sikap manusia itu sendiri yang maukan kehukuman yang lebih. Kalau dia bilang besar saja pun dia sudah ada hukuman, tapi disebabkan sikap rakus dalam diri manusia itu sendiri yang mau hukuman yang lebih tinggi lagi, jadi dia ambil semua. Dia tidak pikir sudah apa yang akan berlaku pada masa akan datang. Dia tidak hiraukan keharmonian ataupun hubungan antara manusia dengan alam sekitar itu. Nah, satu hal yang harus kita sadari di sini, kalau kita tidak jaga alam sekitar dengan baik, maka alam sekitar akan balas balik dengan kita. Itu yang kita tidak boleh pungkiri. Oke, seterusnya aktiviti manusia yang ketiga adalah pembakaran bahan api fosil. Oke, biasanya aktiviti ini dilaksanakan di kawasan jalan-jalan yang bersalah. Oke, contohnya Bang boleh lihatkan saat ini dia mengandungi karbon dioksida, dan kalau sudah cepat berkaitan dengan bahan api fosil, dia hanya ada satu jenis gas saja. Tapi dia juga mengandungi sulfur dioksida, yang mana sulfur dioksida ini dia boleh menyebabkan berlakunya hujan asid. Nah, kalau sudah berlaku hujan asid, nah macam-macam yang berlaku. Contohnya yang pertama, kehidupan akuatik akan terjejas. Seterusnya yang kedua, sumber air kita pun tercemar sebab hujan turun kan, dia tidak kira di mana-mana. Di mana hujan turun, di situlah dia jatuh. Kalau memang dia jatuh di tempat ataupun puncak sumber air kita, nah kira sudah sumber air bersih kita. Dan ini disebabkan oleh ini saja, pembakaran bahan api fosil. Dan sebenarnya ini kita boleh atasi dengan, kan ada cerobong ini, nah kita boleh pasang cerong di sana supaya pembebasan asap yang tidak bagus untuk alam sekitar itu kita dapat meminimumkan. Oke, itu dan ya, pembakaran bahan api fosil juga ini merupakan salah satu faktor yang boleh menyumbang pada berlakunya pemanasan global. Oke, seterusnya yang keempat, yang terakhir, pembakaran terbuka. Nah, siapa yang pernah buat ini? Semua pasti pernah buat ini kan, bakar sampah di kawasan rumah. Nah, inilah sikap manusia yang tidak mementingkan ataupun tidak peduli dengan alam sekitar. Ada saja sampah terus dia bakar, ada saja sampah terus dia bakar. Mungkin individu itu akan cakap, dia bakar sampah sedikit saja, dia tidak akan mencemarkan alam sekitar. Nah, begitu mungkin mental orang di kawasan kita. Tapi jika ini berlaku dalam tempo masa yang lama dan seringkali berulang, kesannya akan menjadi semakin jelas. Kita akan boleh lihat kesan tersebut dengan lebih jelas lagi. Sebab gas karbon dioksida di kawasan tersebut dia akan menjadi semakin bertambah dan bertambah. Nah, itu kalau seringkali kita lakukan aktiviti ini, gas karbon dioksida yang ada di udara akan semakin bertambah sehingga sampai satu masa di mana pantulan cahaya matahari itu dia tidak dapat keluar lagi dari ruang angkasa di kawasan tersebut, dan pantulan itu balik semula ke permukaan bumi dan suhu akan menjadi semakin tinggi. Nah, ini adalah empat faktor manusia yang boleh menyumbang pada berlakunya pemanasan global, yaitu yang pertama aktiviti pertanian, yang kedua penyahutanan ataupun aktiviti pembelakan, yang ketiga pembakaran bahan api fosil, dan yang terakhir yaitu yang keempat adalah pembakaran terbuka. Murid-murid harus ingat ini 4 faktor bagi memudahkan murid-murid untuk menjawab pemeriksaan, bukan saja untuk menjawab pemeriksaan, tapi
jika sudah ada berada di luar boleh menasihati orang lain. Jangan lakukan ini. Nah, itu mesti berani ya, supaya alam sekeliling ataupun alam sekitar kita senantiasa terjaga. Untuk objektif pembelajaran kita yang terakhir pada hari ini, kita akan belajar faktor sumber jadi yang boleh menyebabkan berlakunya pemanasan global. Oke, faktor sumber jadi yang pertama adalah letusan gunung berapi. Mungkin murid-murid berpikir seperti ini, bagaimana letusan gunung berapi boleh menyumbang pada berlakunya pemanasan global? Oke, misalnya kita bayangkan satu keadaan di mana berlaku letusan gunung berapi. Semua pernah nampak di video-video macam mana letusan gunung berapi pernah berlaku? Oke, macam ini. Ketika letusan gunung berapi berlaku, dia akan mengeluarkan asap dan debu yang sangat tebal seperti ini. Nah, sebenarnya asap dan debu yang tebal ini dia mengandungi gas pencemar yang tidak bagus untuk alam sekitar, yaitu gas karbon dioksida dengan karbon monoksida. Nah, apabila dia berada di kawasan atmosfer kita, nah cahaya matahari yang masuk ke permukaan bumi, dia tidak akan dapat keluar, dia akan terpantul semula ke permukaan bumi. Keadaan ini menyebabkan suhu persekitaran menjadi semakin tinggi. Nah, itulah mengapa letusan gunung berapi ini merupakan salah satu faktor sumber jadi yang boleh menyebabkan berlakunya pemanasan global. Oke, yang kedua adalah penerimaan cahaya matahari yang berlebihan. Oke, ini berlaku untuk tempo-tempo masa yang tertentu, di mana bumi dengan matahari dia menjadi semakin dekat dan cahaya matahari yang diterima oleh bumi itu semakin tinggi. Ya, apabila semakin tinggi, nah sudah pasti kan kita tahu matahari ini dia panas. Jadi apabila bumi semakin dekat dengan matahari, nah kita pun merasakan bahang yang daripada matahari itu. Oke, dan yang ketiga adalah kebakaran hutan semula jadi. Oke, ini seringkali kita lihat kalau murid-murid rajin tengok berita. Yang tahun lepas kita boleh lihat di Australia kebakaran hutan sangat besar yang memusnahkan habitat yang sangat besar. Maksudnya di sini kawasan hutan yang terbakar itu sangat luas. Bukan kawasan hutan saja yang terbakar, tapi binatang-binatang yang di dalam hutan itu pun semuanya meninggal. Oke, macam mana kebakaran hutan boleh berlaku secara semula jadi? Kan biasanya kalau kita membakar, kita perlu macis, kita perlu komori api supaya kita boleh membakar. Tapi mungkin murid-murid terpikir macam mana hutan boleh terbakar secara semula jadi? Oke, macam ini. Apabila satu kawasan hutan itu ataupun satu kawasan itu mengalami musim kemarau yang sangat panas, di mana menyebabkan kawasan itu menjadi kering. Nah, daun-daun dia yang sudah kering itu kalau menerima cahaya matahari yang panas, yang sangat panas, maka daun itu boleh terbakar dengan sendirinya. Nah, itulah mengapa kebakaran hutan secara semula jadi boleh berlaku. Dan biasanya kalau kebakaran hutan ini berlaku, misalkan dia melibatkan satu kawasan yang kecil saja ataupun satu kawasan yang luas. Nah, ini yang harus kita pelajari di sini. Dan biasanya kalau ikut apa yang Ibu telah lihat ataupun baca dalam surat kabar ataupun dalam video-video di platform media sosial, kawasan hutan yang terbakar itu bukan kecil, dia sangat besar. Nah, kita telah jelaskan sebentar tadi kan, hutan ini dia berfungsi untuk menyerap karbon dioksida dan membebaskan oksigen, sehingga menyebabkan kawasan tersebut menjadi semakin sejuk. Tapi apabila satu kawasan hutan yang sangat luas terbakar dan fungsi itu musnah, apa yang berlaku? Satu yang berlaku, suhu di kawasan tersebut akan menjadi semakin tinggi, melainkan untuk tempoh masa yang panjang, tumbuh-tumbuhan akan mulai tumbuh di kawasan tersebut. Nah, itu yang harus kita pelajari di sini. Oke, paling penting murid-murid ingat ada 3 faktor semula jadi yang boleh menyebabkan ataupun menyumbang kepada berlakunya pemanasan global. Yaitu yang pertama letusan gunung berapi,
Yang kedua, penerimaan cahaya matahari berlebihan. Dan yang ketiga adalah kebakaran hutan secara semula jadi. Sebelum Cikgu tamatkan sesi PDPR kita pada pagi ini, Cikgu mau tanya sekali lagi. Kau masih ingat gak apa 3 kata kunci untuk konsep pemanasan global ini? Cikgu sudah cakapkan pada awal-awal sesi pembelajaran kita pada pagi ini. Oke, yang pertama apa? Ya, peningkatan suhu. Seterusnya yang kedua, ya, pesan rumah hijau. Ini yang ketiga adalah peningkatan gas, ya, CO2 atau karbon dioksida, CFC, klorofluorkarbon, dan bahan-bahan pencemar yang lain seperti debu. Dan untuk objektif yang kedua, kita telah belajar berkaitan dengan ada 4 aktiviti manusia yang boleh menyumbang kepada pemanasan global. Oke, apa aktiviti yang pertama? Ya, aktiviti pertanian. Terus yang kedua, penghutanan ataupun pembelahan. Yang ketiga, yang biasanya dilakukan di kilang-kilang yang besar, ya, pembakaran bahan fosil. Dan yang keempat, selalu kau buat di rumah. Kalau petang-petang kau bakar sampah, nah itulah ya pembakaran sampah. Seharusnya yang objektif yang terakhir yang singkat tadi kita telah belajar tentang ada 3 faktor sumber jadi yang boleh menyumbang pada pemanasan global. Oke, apa faktor sumber jadi yang pertama? Ya, letusan gunung berapi. Yang kedua, yes, penerimaan cahaya matahari yang berlebihan. Dan yang terakhir adalah kebakaran hutan secara semula jadi. Oke, kesimpulan daripada pengajaran kita pada pagi ini, kita sebagai generasi muda. Siapa generasi muda di sini? Silang angkat tangan. Sebagai generasi muda kan, adakah yang mengaku sebagai generasi orang tua sudah tiada kan? Kita sebagai generasi muda, kita ada peranan yang sangat penting untuk menjaga alam sekitar, yaitu dengan meminimumkan aktiviti yang boleh menyumbang kepada berlakunya pemanasan global seperti aktiviti pertanian. Misalnya, itu bukan cakap kita tidak boleh buat aktiviti pertanian. Kita boleh laksanakan, tapi kita harus mengambil kepentingan alam sekitar. Bukan kita aktiviti pertanian terus kita tidak hiraukan sudah alam sekitar. Kita harus ambil kira kepentingan alam sekitar. Itu yang paling penting. Selanjutnya yang kedua adalah aktiviti penyahutanan. Oke, ini sudah terangkan tadi kan. Bukan kita tidak boleh laksanakan aktiviti pembelahan, tapi ikutilah peraturan yang telah ditetapkan. Itu saja. Kalau kita sudah ikut peraturan yang telah ditetapkan, kita pasti meminimumkan kesan terhadap alam sekitar. Nah, itulah sebabnya kenapa peraturan itu ada. Sebab dia mau menjaga kelestarian alam sekitar itu juga. Bukan untuk manusia saja, tapi juga untuk alam sekitar. Oke, bisa keluar. Selanjutnya pembakaran terbuka. Oke, untuk ini jangan sedikit-sedikit dibakar sampah. Sedikit-sedikit bakar sampah. Nah, apa yang harus murid-murid laksanakan? Kalau ada sampah, kita tengok apa barang yang kita boleh putar semula. Ataupun kita hantar sampah itu ke tempat pelurusan sampah. Dan yang terakhir adalah aktiviti yang lain. Oke, apa aktiviti yang lain? Contohnya aktiviti pengangkutan. Kita tahu kalau pengangkutan ini, contohnya kereta atau motor, dia membebaskan asapan dan asap itu mengandung karbon dioksida. Jadi apa yang harus kita laksanakan di sini? Ya, betul, berfungsi kereta. Oke, selanjutnya peranan kita adalah bagi menunjukkan bahwa kita menyayangi dan menghargai alam sekitar. Nah, macam mana sikap kita sebagai generasi muda yang tahu bahwa aktiviti itu boleh menyebabkan kerusakan kepada alam sekitar ataupun menyumbang kepada pemanasan global. Jadi macam mana cara kita supaya orang lain boleh tahu bahwa kita tahu benda itu. Nah, ini penting bagi memastikan alam sekitar yang Tuhan sudah berikan ini kan. Kita sebagai manusia sebenarnya kita ada khalifah di muka bumi ini. Nah, itu yang seringkali kita salah guna. Apabila disebut khalifah, kita sudah tidak hiraukan benda-benda yang lain. Tapi sepatutnya kita sebagai khalifah di muka bumi ini, kita harus pandai mengurus alam sekitar dan juga persekitaran manusia itu sendiri. Sebab kita ada akal yang diberikan oleh Tuhan. Oke, Tuhan. Dan yang paling penting, kenapa kita harus jaga alam sekitar ini supaya generasi yang akan datang dia juga dapat merasakan kenyamanan seperti mana yang kita rasakan sekarang. Oke, sekian sebelum Cikgu lupa. Oke, kerja kamu pada hari ini adalah
Jangan lupa buat nota dalam bentuk kotak writing ataupun kotak pemikiran bagi topik yang telah kita pelajari semasa tadi dalam buku nota. Dan yang kedua, lengkapkan modul PDPR yang telah diedarkan. Dan yang terakhir, link JJ Quiz Time. Oke, cikgu akan kongsikan satu link quiz di dalam grup WhatsApp kita. Murid-murid boleh jawab dan murid-murid yang mendapat mata paling tinggi cikgu akan berikan sesuatu. Oke, sekian saja pada hari ini. Cikgu harap murid-murid semua tetap bersemangat untuk mengikuti sesi PDPR bukan saja untuk geografi, tapi juga untuk subjek-subjek yang lain. Oke, bye-bye.